unit-unit di sini sudah pulih hampir 100%, yaitu sekarang 99%. Tidak lama lagi projek ini boleh diserahkan kepada pembeli-pembeli. Saya percaya mungkin ini projek pertama di Malaysia, bukan di Pulau Pinang. Harga RM200,000 ada kolam renang. Ini merupakan projek kos sederhana rendah dan mampu milik yang pertama di Malaysia yang mendapat pengiktirafan Green Building Index, di mana saya difahamkan proses untuk mendapatnya telah pun dilakukan untuk RMM, iaitu rumah mampu milik, Green Building Index Gold. Green Building Index ada banyak penarafan, biasa, GBI Clean, then you got Gold, you got Silver and you Platinum yang tinggi sekali. But this is a RMM. That most of the GBIs are for the high end projects.